Latihan pertama JDT di bumi Jepun. Setibanya pasukan JDT di Jepun semalam, hari ini skuad kendalian Hector Bidoglio sudah memulakan latihan. Hector Bidoglio mempunyai 4 hari untuk mempersiapkan pasukan sebelum menentang kelab Jepun Urawa Red Diamonds. Tampak jurang di antara pasukan JDT dan Urawa Red Diamonds jelas ketara, tetapi dalam bola sepak apa-apa boleh berlaku. Segala percaturan jurulatih baru JDT itu mampu mengejutkan juara 2 kali ACL disebabkan tiada tekanan bagi pemain-pemain JDT seperti mana kata Tunku Ismail, "We nothing to lose. Berikan persembahan yang terbaik dan bermain bersungguh-sungguh, kita mampu berikan kejutan buat kelab gergasi Jepun itu." Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscriber dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.